Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Allahumma idfa' 'anal waba wal ghala wal riba waz zina wal mihan wa su'al fitan ma zahara minha wa ma batan an baladina hadza khassatan wa an sa'iril biladil muslimina 'amatan ya rabbal alamin. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tazkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hassa ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ilal huda wa dalalah ala al khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi lillahi ta'ala. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna fi Ramadan. Yang dimuliakan para pegawai dan sukarelawan Masjid Negeri Sultan Ahmad I, tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah pada malam ini kita membicarakan satu tajuk, iaitu kemuliaan Sya'ban. Hadirin hadirat sekalian, malam ini kita telah memasuki 4 hari bulan Sya'ban. Sya'ban adalah salah satu di antara bulan-bulan yang mulia dalam Islam. Sebab itu orang tua-tua dulu menggelarkan bulan Sya'ban ini bulan ruah, dia panggil. Rejab, ruah, Ramadan. Kenapa dia panggil ruah? Ruah ni daripada perkataan arwah. Musim Sya'ban ini mereka banyak amal ibadah dan mengenangkan kepada arwah yang telah pergi meninggalkan kita. Dari mana datangnya perkataan Sya'ban? Sya'ban dia daripada kalimat ataupun huruf Shin, Ain dan juga Ba. Daripada 3 huruf ini terdapat beberapa kalimat-kalimat lain dalam bahasa Arab yang menyerupai maksud Sya'ban. Sebagai contoh, Sya'bun maknanya suku masyarakat. Syi'bun maknanya jalan ataupun lorong celah-celah. Syu'batun itu maknanya cabang-cabang. Maka apa kaitan perkataan Shin, Ain, Ba ini dengan Sya'ban ataupun bulan Sya'ban? Artinya kata ulama, pada bulan ini dia terdapat keberkatan dan kebaikan yang begitu banyak. Umpamanya bagaikan suku ataupun bangsa yang selalu bertambah tiap-tiap tahun menjadi satu masyarakat yang besar, ataupun umpama sebatang pokok yang banyak cabang dan ranting-rantingnya. Maknanya bulan ini kebaikannya terlalu banyak. Sebab itu bulan Sya'ban ini di dalamnya terdapat terlalu banyak keberkatan dan keutamaan, sehingga kan kata ulama, innama summiya Sya'ban li'annahu yatasha'abu fihi khairun katsirun lis-sha'imi fihi hatta yadkhulal jannata. Bulan Sya'ban ini dipanggil Sya'ban kerana di dalamnya terdapat begitu bercabang-cabang kebaikan, khusus untuk orang yang berpuasa pada bulan itu sampailah dia masuk ke dalam surga. Ada satu hadis dalam Sunan An-Nasa'i ada disebutkan tentang kelebihan bulan Sya'ban ini. Satu hari seorang sahabat namanya Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu. Siapa Usamah bin Zaid? Tuan-tuan, Usamah bin Zaid ini antara orang yang Nabi cintai dalam ramai-ramai sahabat. Sehingga kan Nabi sebut, man kana yuhibbullah wa rasulahu falyuhibba Usamah. Siapa yang cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasul, hendaklah dia cinta kepada Usamah bin Zaid. Dia ni sama umur dengan cucu Nabi. Dia muda lagi. Dia sama umur dengan Hasan Hussein. Dia sama umur dengan Hasan. Masa dia lahir, Nabi gembira,
sebab ayahnya itu Nabi kenal lama, maknya pula Ummu Aiman itu juga Nabi kenal, Nabi baik dengan mak ayah dia. Jadi masa dia lahir, Nabi masa dia kanak-kanak pun selalu Nabi bermain bergurau dengan dia. Kalau masa dia Hasan cucu dia ada, Usamah ada, dia ambil Usamah letak di paha kanan, dia ambil Hasan letak di paha kiri. Lepas tu dia pun berdoa lah, Allahumma ahibbahuma fa inni uhibbuhuma, ya Allah cintailah Hasan dan juga Usamah ini sebab aku cinta pada kedua-duanya. Dia rapat dengan Nabi, tapi dia memang muda. Masa perang Uhud umurnya baru 10 tahun. Dia buat permohonan nak pergi perang, Nabi kata usah mengada-ngada, awak pada jam 4 nak pergi perang dah. Tapi dia umur 15 dia dah start pergi perang. Lepas tu dia jadi panglima Islam termuda dalam Islam ketika pembebasan Palestin atau Baitul Maqdis. Jadi Usamah bin Zaid ini dia rapatlah dengan Nabi daripada kecil. Jadi satu hari dia jumpa dengan Nabi, dia tanya, "Ya Rasulullah, saya tak pernah tengok tuan berpuasa pada bulan lain sebanyak tuan puasa pada bulan Syaban. Apa sebab bulan Syaban ni tuan puasa lebih daripada bulan lain? Kalau Ramadan tu memang dah wajib." Maka Nabi pun menjawab, "Zalika syahrun yaghfulun nasu." Bulan Syaban ini bulan yang manusia banyak terlepas pandang kebaikan dia, lalai. Sebab itu tuan-tuan pusing Kuantan, jumpa atau tidak banner ataupun orang ucapkan selamat menyambut Syaban, tak ada. Orang terlepas pandang Syaban ini. Rejab mungkin orang ingat, Syaban jarang orang ingat sebab orang sudah mula fokus kepada Ramadan. Baik itu Nabi sebut baina Rajab wa Ramadan. Bulan ini orang terlepas pandang sebab dia tersepit di antara bulan Rejab dan bulan Ramadan. Hari ni Majlis Benderaya keluar iklan bazar Ramadan. Lagi orang tak nampak dah Syaban, orang terus nampak Ramadan terus lah. Dia Syaban ni memang bulan yang dilupakan, kata Nabi. Wa huwa syahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sha'imun. Maka kata Nabi, saya sangat suka bulan ini sebab pada bulan ini amal manusia ini akan diangkat pada Allah Tuhan semesta alam, dan saya gembira kalau amalan saya diangkat ketika saya sedang berpuasa. Ini hadis riwayat An-Nasa'i. Ada pelajaran di sebalik kenyataan Nabi ini. Pertama sekali, para ulama menjelaskan bahawa proses pelaporan amal ibadat kita kepada Allah Azza wa Jalla berlangsung dalam 3 format. Pertama, laporan harian. Yang kedua, laporan mingguan. Yang ketiga, laporan tahunan, annual report. Jadi bulan Syaban dia masuk annual report. Bagi tuan-tuan yang ada company, duduk dalam JLC, duduk dalam sesetengah agensi kerajaan, dia tiap-tiap tahun dia kena buat annual report. Tetapi dia ada juga laporan harian. Kalau laporan harian ini dia berlaku 2 kali sehari. Pertama, masa kita sembahyang subuh. Yang kedua, masa kita sembahyang asar. Yata'aqabuna fikum malaikatun bil-lail wa malaikatun bin-nahar wa yajtami'una fi salatil fajri wa salatil asri. Nabi menyebut bahawa malaikat dia akan tukar shift malam dan siang pada 2 masa, subuh dan juga asar. Jadi ketika mereka naik hantar laporan, Allah akan tanya, masa mu tinggalkan mamat ni tadi dia buat benda apa? Jadi kalau orang tu semayang, dia akan kata, oh dia tadi tengah semayang, yusalluna wa atainahum wa hum yusallun. Kami datang, dia tengah semayang, kami tukar shift pun dia semayang. Dia ni jenis orang semayang. Jadi ni hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Maka kalau tuan-tuan tengah semayang masa itu, jadi rekod tu cantik nampak. Jadi kalau tak semayang, sibuk duduk atas padang, betulkan stokin, betul kasut, tak ada, markah masa itu je lah, sebab dia naik masa itu. Yang kedua, kata ulama, laporan mingguan. Laporan mingguan ini dia dihantar ke langit setiap hari Isnin dan hari Khamis. A'malu bani Adam tu'radu 'ala Allah tabaraka wa ta'ala 'ashiyata kulli khamis lailatal jum'ati fala yaqbalu 'amala qati'ir rahim.
Amalan-amalan manusia ini hantar reportnya kepada Allah secara mingguan, setiap hari Khamis, malam Jumaat. Orang yang memutuskan silaturahim ketika itu, amalannya tidak diterima. Ini hadis riwayat Bukhari Muslim. Dalam hadis yang lebih popular, tu'radul a'malu yaumal isnin wal khamis fa uhibbu an yu'radu amali wa ana sha'im. Amalan manusia diangkat kepada Allah, dilaporkan setiap hari Isnin dan Khamis. Maka kata Nabi, saya suka kalau ketika laporan tu diangkat, saya tengah berpuasa. Itu laporan mingguan. Ini Syakban yang kita baru ada 4 hari ni, dia adalah perentan laporan tahunan, annual report. Masa bila dihantar? Wallahualam. Tidak mesti nisfu Syakban, tidak mesti. Mungkin malam ni, mungkin malam esok. Yang penting sepanjang bulan ini laporan tahunan akan dihantar. Dia laporan tahunan ni tuan-tuan, dia laporan yang paling mustahak, sebab dia memberikan maklumat mengenai pencapaian kita tahun lepas, prestasi performance kita sepanjang tahun 1441 atau tahun 2020. Dia punya report akan hantar pada bulan ini. Sebab itu kalau syarikat dia punya annual report, kita kalau jadi lembaga pengarah, jadi orang yang melabur saham apa semua, kita nak tahu apa pencapaian kewangan syarikat itu, prestasi dia macam mana, return of investmentnya bagaimana. Jadi para pemegang saham dan stakeholder, pihak yang ada kepentingan, dia rasa suka nak bagi melabur, nak bagi peruntukan kalau kita punya report itu comel, cantik, dia punya cara dia dipersembahkan. Dan proses diangkatnya itu berlaku pada bulan Syakban ini. Sebab itu Nabi pesan, kalau nak bagikan nampak kita punya amalan itu ataupun perbentangan tahunan itu cantik, molek kita puasa. Apa sebab? Sebab tuan-tuan, proses nak bawa amalan naik ke langit ni, dia adalah satu proses yang sangat berprotokol. Tuan-tuan jangan ingat kita punya amalan kitab kiri kanan ni bawa ke atas macam orang delivery hantar pizza ke rumah tu. Bukan. Yang itu dia hanya sampai 3 lorong, tengok pim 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 pim, melompat semua orang. Ingatkan rumah kita, rumah sana boleh panggil. Bapak kuat dia nak hantar barang. Amalan kita tak dihantar begitu. Amalan kita ni ada tertib, dia ada proses. Kata para ulama, dia diangkat oleh satu malaikat yang khas, penuh tertib dan protokol. Yalah, kita kalau tengok kita orang negeri beraja, kita tengok istiadat beraja macam mana, ada tertib dia. Kadang kalau masa pertabalan, kita tengok macam mana tertibnya cara pengiring-pengiring, dia bawa peralatan kebasaran diraja, bawa cogam, bawa dua bilah pedang bentara, pedang kerajaan, kerih panjang, bawa ketul terenam, pembaran lembing panjang 16, tombok 16, kaki payung obor-obor. Ada main bawa serit? Tak, dia ada cara dia. Macam tuan-tuan istiadat convocation, bawa dia punya cokma itu, ada istiadat dia. Lepas tu ada susunan dia. Jadi kata para ulama, untuk membawa kita punya amalan ini, ada satu riwayat disebut yazuku kama yazukul arusi ila ahliha. Malaikat yang bawa ini, dia berjalan bagaikan iringan pengantin perempuan menuju suami. Dia punya tertib dia, protokol, ada berambi. Alah, macam pengantin perempuan lah, lepas suami dia sah, diijab kabulkan, pengantin perempuan pun akan dibawa masuk untuk nak tanda tangan cerai taklik ke macam-macam lah. Lepas tu orang Melayu dia buat upacara batai, semayam, gambar. Jadi cara pengantin tu berjalan nak pergi ke suami dia yang baru diijab kabul, cara jalan pengantin itu dalam riwayat disebutkan. Malaikat begitu tertib sekali. Tetapi untuk nak membawa amalan itu pergi ke atas, tidaklah jalannya lurus highway, dia ada banyak sekatan jalan raya. Dia tak boleh rentas negeri suka-suka. Dia ada roadblock dia. Setiap lapis langit ni ada roadblock, ada malaikat lapis pertama, malaikat lapis kedua. Jadi malaikat yang bawa ni namanya malaikat hafazah. Dalam riwayat disebut yang akan mengangkat, yang jejawatnya, yang akan membawa amalan tu namanya malaikat hafazah. Kata ulama, kita ni ada 30 malaikat
yang sentiasa berurusan dengan kehidupan kita tanpa kita sedar. Ada malaikat yang kita nampak dari segi kerja dia, ada malaikat yang secara tak langsung dia punya khidmat. Sebagai contoh, ada malaikat yang kerjanya menjaga, mengawal dan mencatat seluruh aktiviti kita. Kiraman katibin, muaqibat, raqib dan atid, kiraman bararah, mutalaqiyan, sa'iq dan syahid, dan satu lagi malaikat hafazah. Ini panjanglah, nanti hilang ke cerita Syakban kita. Jadi hafazah ini dia akan bawa kita punya amalan naik ke atas. Tetapi bukannya terus menolong bawa ke atas, setiap lapis itu akan ada malaikat. Dan malaikat ni pula bengkeng-bengkeng. Dia tanya nak pergi ke mana? Dia tahu dah bawa amalan. Kata ni bawa amalan orang ni, dia rajin semayang bagai-bagai. Tapi malaikat lapisan pertama cek lah, tak boleh, orang tua ni bapak sombongnya, pulang balik, tak ingin lepas daripada sekatan jalan raya sini, tak lepas. Jadi disebabkan ada sekatan-sekatan ini, Nabi suka kalau kita ni biar keadaan puasa. Bila puasa ada belah ihsan. Malaikat-malaikat hok jaga rock blok ni mudah-mudahan ada kesian. Tapi sian pula tengok puasa lembek melepek je. Jalan lah, jalan. Surat tak ada tapi jalan jugalah, sebab kesian. Itu rahsia kenapa Nabi selalu pesan, aku suka ketika amalanku diangkat, aku dalam keadaan berpuasa, supaya ada mudah sikit urusannya. Jadi sebab itu tuan-tuan, para ulama mengatakan amalan yang paling dituntut pada bulan Syakban adalah amalan berpuasa. Ada satu riwayat yang mana disebutkan bahawa kata Aisyah radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqulu la yuftiru wa yuftiru hatta naqulu la yasumu. Nabi kalau bulan Syaban dia puasa sampai kami kata dia tak berbuka dah. Dan ada hari dia tak puasa sampai kami kata memang dia makan sampai kata tak puasa dah hari esok ni. Jadi ada hari Nabi puasa, ada hari Nabi tak puasa, tapi sangat kerap. Fama raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama syahrin illa Ramadan wa ma raaituhu aktsara siyaman minhu fi Sya'ban. Dan saya tidak pernah tengok Nabi sempurna puasa melainkan Ramadan saja, dan saya tidak pernah tengok Nabi puasa yang lebih banyak pada bulan selain Ramadan melainkan pada bulan Sya'ban. Ni hadis Bukhari Muslim. Sehingga kata para ulama, puasa di bulan Sya'ban ini walaupun dia taraknya puasa sunat sahaja, tetapi dia memiliki peranan yang sangat mustahak untuk menutup kekurangan puasa Ramadan kita nanti. Dia sama taraf dengan semayang sunat qabliyah ba'diyah. Apa tujuan lepas azan tuan-tuan buat qabliyah, habis semayang fardu tuan-tuan buat pula ba'diyah? Apa tujuannya? Tujuannya adalah kalau semayang fardu kita sebentar tadi ada kecacatan, ba'diyah dan qabliyah akan tolong tampalkan. Itu tujuan semayang sunat itu. Maka dalam konteks puasa pun sama. Kata ulama, puasa Ramadan tak ada orang boleh garanti puasanya itu sempurna. Nak sempurna celah mana? Lepas sahur, lepas semayang subuh, tidur sampai pukul 3. Puasa apa begitu? Membuta sampai petang. Bangun kat pukul 4, mayang zuhur, duduk noleh-noleh, azan asar, terus mayang asar. Lepas tu pergi bazar Ramadan. Lepas tu balik rumah sibuk nak buka. Semayang maghrib pukul 8 suku. Puasa cak ayam namanya. Jadi tak ada kualiti. Maka nak tampalkan kekurangan itu, yang dia tampal dengan puasa sunat Sya'ban. Sebab itu kata ulama, sunat Sya'ban ini dia sama macam sunat qabliyah. Puasa 6 Syawal sunat ba'diyah. Jadi kita puasa Sya'ban, Isnin Khamis. Nanti lepas Ramadan tuan-tuan puasa 6. Andai kata ada kelompongan pada puasa Ramadan, Allah tampalkan dengan 2 puasa sunat yang kita lakukan ini. Baik itu kena puasa. Baru 4 hari bulan, ada masa lagi. Banyakkan berpuasa. Selain itu,
Tujuan Nabi suruh puasa banyak-banyak bulan Syaban supaya training, latihan. Dia kalau tuan-tuan yang dah biasa puasa, sengih je, tak ada masalah puasa ni. Tapi orang yang jarang puasa ni, kalau dia tak training, tak warm up dulu, rasa bulan Ramadan esok pancit. Dia biasa rutin, pagi ngeteh dulu, pukul 10 minum, tengah hari makan nasi, petang makan kepuk, pukul 6 ngeteh balik pejabat, malam makan malam, tengah malam cek roti canai. Tiba-tiba nak ubah rutin dia kepada 2 kali makan sehari, sahur dengan buka. Terkejut dia. Itu yang ramai kena gastrik. Sebenarnya tidaklah gastrik, gas tu sikit je, terik tu lebih banyak sebenarnya. Dia nak ke surat doktor tu. Kenapa jadi gitu? Terperanjat perut dia. Sebab itu elok puasa pada bulan ini. Dia dah training. Tuan-tuan yang dah champion puasa ni sengih, tak sahur pun tak ada hal. Tapi orang tak biasa puasa, tuan-tuan tengok hari pertama Ramadan ni dia punya sahur macam mana. Macam nak pergi ke laut makanan, takut kita tengok engkau ni nak panjat gunung ke. Segala jenis makanan ada sahur dia. Nasi ada, kuih ada, ayam goreng ada, vitamin yang saya ceritalah. B kompleks, C kompleks, ni tonik, cak, macam-macam. Punya takut dia nak puasa sebab dia jarang puasa. Jadi untuk training. Jadi ini ibadat pertama yang sangat digalakkan untuk kita buat pada bulan Syaban. Ibadat kedua kata ulama yang digalakkan pada bulan Syaban adalah membaca Al-Quran. Ada satu orang tabi'in, dia pernah mengatakan, kana yuqalu syahru sya'bana syahrul qurra'i. Dikatakan bahawa bulan Sya'ban adalah bulan khusus dipanggil bulan qurra'. Apa makna qurra'? Bulan pembaca Al-Quran. Bezakan, bulan Ramadan bulan Al-Quran, bulan Sya'ban bulan pembaca Quran. Dalam kitab Lataiful Ma'arif li Ibn Rajab Al-Hambali dicatatkan, salafus soleh dulu antara Amr bin Qais dan ramai lagi salafus soleh, masuk saja bulan Syaban mereka akan ambil cuti tanpa gaji. Kalau yang bekerja atau yang meniaga tutup kedai, dia akan luangkan masa untuk nak membaca Quran saja. Ini salafus soleh dulu. Sebab itu Masjid Negeri Sultan Ahmad I ingin mengambil kesempatan daripada bulan Syaban yang merupakan bulan pembaca Al-Quran ini, insya-Allah kita pada bulan ini kita akan tumpukan kepada Al-Quran. Jadi kita nak war-warkan kepada para jemaah dan muslimin muslimat, nanti kita untuk program khatam subuh kita akan liburkan, kita akan rehatkan dulu selama 10 hari untuk memberi ruang kepada imam-imam kita ni mengambil tenaga, sebab dia nak sambung pula Ramadan nanti maraton, dia pun ada penat dia juga ngapai ni. Jadi sementara 10 hari itu kita sediakan kepada tuan-tuan satu program yang ini mesti datang, kalau tak datang rugi, iaitu kita buat program semayang subuh dengan membaca qiraat. Ini jarang-jarang boleh dapat di luar belum tentu tuan-tuan boleh dapat. Masjid kita insya-Allah yang mana kita akan mengadakan semayang subuh dengan memanggil dan mengundang imam-imam jemputan yang berkaliber dengan bacaan qiraat mutawatirah. Apa makna qiraat mutawatirah? Kita semayang sekarang ni, bacaan kita adalah qiraat Asim, riwayat Hafs, Tariq, Syatibi. Itu kita punya kad pengenalan. Rupanya di luar sana dalam ilmu Quran ada lagi beberapa qiraat-qiraat yang lain, yang mana qiraat-qiraat ini juga qiraat yang diterima oleh para ulama. Macam kita di sebelah Nusantara ini, kita ambil qiraat Asim, riwayat Hafs, Tariq, Syatibi sebab dia paling masyhur. Hafs dia paling masyhur sebab sanad dia berakhir dengan 5 orang sahabat yang pernah baca depan Nabi SAW. Dia Hafs berguru dengan Asim. Asim pernah talaki dengan Abdurrahman As-Sulami. Abdurrahman As-Sulami pernah talaki dengan 5 orang sahabat besar Nabi.
Zaid bin Thabit, Abdullah bin Mas'ud, Muaz bin Jabal, Osman bin Affan dan Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Jadi bacaan kita mutawatir sampai sanadnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ada lagi beberapa qiraat lain yang juga mutawatir tetapi jarang dibawa di dalam sembahyang. Jadi yang ini tuan-tuan jangan lepaskan peluang. Bermula 22 hari bulan kita akan buat sampai awal bulan April. Kita akan tengok macam mana qiraat 7. Qiraat 7 ni dihimpun oleh Imam Asy-Syatibi dalam matan Asy-Syatibiyah. Ada bacaan Nafi' bin Nu'aim Al-Madani, ni orang Madinah, anak muridnya dan perawinya nama Qalun dengan Warash. Ada bacaan Imam Ibn Kathir Al-Makki, ni orang Mekah, anak murid dan perawinya nama Al-Bazi dengan Qunbul. Ada bacaan Imam Abu Amru Al-A'la Al-Basri, orang Berserah pula, orang Basrah, anak murid dan perawinya nama Ad-Duri dengan As-Susi. Ada bacaan Imam Ibnu Amir ataupun Abdullah bin Amir Ad-Dimashqi, anak murid dan perawinya Hisham dan Ibn Zakwan. Ada bacaan Hamzah bin Habib, ini cara bacaan orang Kufah, orang Iraq, anak murid dan perawinya Khalaf dan juga Khalad. Dan ada bacaan Imam Al-Kisai, ini anak murid dan perawinya Abu Al-Haris dengan Ad-Durri. Dia orang punya bacaan ni memang berbeza. Jarang dengar sebab di luar tak boleh buat. Kalau sebarang-sebarang tak boleh buat, orang mufarakah nanti. Macam contoh Fatihah, kalau bacaan Hafs baca Fatihah ihdinas sirat misalnya. Kalau bacaan Hafs ihdinas siratal mustaqim, huruf sad. Tapi kalau bacaan Qalun ihdinas sirat, dia jadi sin. Lepas tu kalau kita pergi semayang di sebelah-sebelah negara, belah Libya, belah-belah Tunisia, kita heran kenapa imam dia ihdinas sirat. Orang tak ada ilmu mufarakah, tak betul imam dak rot cetong warna sok jadi sin, mu dak rot mu tak mengaji. Dia bacaan qiraat qalun bacaannya, ataupun bacaan cara qombul ni anak murid kepada Ibn Katsir, ihdinas zira, lain lagi. Jadi kita tak tahu, berat dah tak imam, berat nanang mana ihdinas zira. Tak, ini kita akan banyak perkenalkan kepada tuan-tuan sekalian ilmu qiraat berdasarkan bacaan Quran. Jadi boleh diwawarkan, boleh jemput orang lain juga untuk sama-sama kita rasa kaya Quran ini. Mungkin ada yang tanya, macam mana pula bacaan boleh lain-lain ustaz? Saya pada kecil mengaji ni lah bacaan, apa ada tukar ihdinas zira pula. Yang ni nak urap malam ni tak dah, kena mari mengaji. Sebab itu masjid negeri ada kelas-kelas pengajian Quran, peringkat tafakuh, peringkat orang yang advance, dia akan bincangkan benda ni. 22 hari bulan jangan lupa. Kemudian kita nak hidupkan juga budaya Quran di masjid negeri pada nisfu Syaban, 28 hari bulan nanti. Tuan-tuan dijemput juga datang. Kita nak buat program perdana, dipanggil Halawatul Quran. Kita panggil qari-qari terbaik negeri Pahang yang taranum sedap-sedap ni, senapah baca Fatihah, macam-macam ilmu ada ni. Kita panggil Datuk Faizul, kita panggil bekas imam satu kita dulu Ustaz Khalil, kita panggil Ustaz Fikri, Ustaz Zul Hashimi, Ustaz Burhanuddin, Ustaz Fazli Silak dengan Ustaz Mat Yasir. Ini semua champion-champion tilawah. Jadi mereka bergabung, duduk dalam satu bulatan, dia akan baca Quran dengan taranum yang pelbagai. Jadi malam nisfu Syaban. Jadi tuan-tuan pun dijemputlah, sebab kita nak memuliakan Ramadan Syaban ini seperti mana kata para salafus salih, kana yuqal syahrul Syaban syahrul qurra. Bulan Syaban ini adalah bulan pembaca Quran. Nanti kita akan war-warkan dalam sebaran kita nanti. Jadi itu yang kedua, amalan di bulan Syaban adalah membaca Al-Quran. Yang ketiga, amalan bulan Syaban kata ulama adalah mengerjakan pelbagai bentuk amal soleh yang kita jarang buat di bulan lain. Kata Abu Bakar Al-Balkhi dalam kitab Lataiful Ma'arif li Ibn Rajab Al-Hambali, Syahrul Rajab syahrul zar'i, wa syahrul Sya'ban syahrul suqi zar'i, wa syahrul Ramadan syahrul hasadi zar'i. Bulan Rajab adalah bulan kita bercocok tanam. Bulan Sya'ban adalah bulan menyiram tanaman. Dan bulan Ramadan adalah bulan menuai hasilnya. Kata dia lagi, masalu syahri Rajab karrih
Wa mathalu Sya'ban mathalul ghaim, wa mathalu Ramadan mathalul matar. Perumpamaan bulan Rejab adalah seperti angin. Perumpamaan bulan Sya'ban seperti awan yang membawa hujan, dan perumpamaan bulan Ramadan adalah seperti hujan. Wa man lam yazra' wa yaghris fi Rajab lam yaski fi Sya'ban fa kaifa yuridu an yahsida fi Ramadan. Barang siapa yang tidak menanam pokok masa bulan Rejab dan tidak menyiram pokok itu pada bulan Sya'ban, bagaimana mungkin dia akan dapat menuai hasil di bulan Ramadan? Jadi ini maksudnya memperbanyakkan amal ibadah yang tidak kita lakukan pada bulan-bulan lain dibuat pada bulan Sya'ban ini. Itu yang ketiga. Yang keempat, kata ulama, pada bulan Sya'ban ni dalam rangka untuk kita memuliakannya adalah, yang keempat, berusaha menjauhi perbuatan syirik dan juga bermusuh sesama orang Islam. Jadi pada bulan Sya'ban ini, mana-mana tuan-tuan yang nak left group, jangan left lagi. Itu putus silaturahim, payah bahasa nanti. Minta admin invite balik, masuk balik dalam group. Jangan kelahi. Nak kelahi esok bulan Zulkaidah, esok keluar group. Mana admin hok garang-garang remove orang tanpa sebab, invite balik. Awak garang sangat, orang tu doa bersalah, invite balik. Bulan ni bulan tak boleh kelahi. Apa sebab? Nabi SAW menyebutkan pada bulan ini Allah akan mengampunkan semua orang yang minta ampun kepada dia, kecuali orang yang syirik dan orang yang kelahi dengan saudara seagamanya. Innallaha la yattali'u fi lailatin nisfi min Sya'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa li musyrikin aw musyahid. Allah akan muncul pada malam pertengahan bulan Sya'ban dan akan ampunkan seluruh makhluk dia kecuali dua, musyrikin wa musyahin. Pertama orang musyrik, yang kedua orang musyahin. Siapa orang musyahin ini? Huwa musarrimul ladzi la yukallimu akhahu fawqa thalathati ayyam. Musyahin ni orang yang tak bertegur lebih pada 3 hari. Jadi kalau nak kelahi pada bulan Sya'ban, boleh 3 hari saja, jangan lebih. Hari ni hari Rabu, start hari ni kelahi. Rabu, Khamis, Jumaat, kelahi je, tak ada masalah. Hari Sabtu kena tegur balik. Assalamualaikum, Waalaikumsalam, minum air. Tak barak, tak apa, janji tegur. Sabtu tegur balik. Hari Ahad sambung balik kelahi. Ahad, Senin, Selasa, 3 hari. Sambung permit lah, 3 hari, 3 hari, 3 hari. Kalau nak dapat keampunan Allah, kalau merasa berbaloi, bermusuh tu, jalan sajalah. Ni hadis riwayat Ibnu Majah. Sebab itu Nabi SAW ada sebut satu hadis khusus tentang nasib orang yang bermusuhan sesama Islam ini. Kata Nabi, tuftahu abwabul jannati yaumal itsnin wa yaumal khamis fayughfaru likulli 'abdin la yusyriku billahi syai'a illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi syahna. Nabi sebut pintu-pintu syurga dibuka 2 kali seminggu, Isnin dengan Khamis. Dan Allah akan ampunkan semua orang kecuali orang yang buat syirik dan orang yang bermusuhan dengan saudaranya. Orang yang bergaduh ni, kata Nabi, belum sempat dia masuk pintu, fayuqalu anziru hadzaini hatta yastaliha, anziru hadzaini hatta yastaliha, anziru hadzaini hatta yastaliha. 3 kali akan ada seruan announcement mengatakan, tangguhkan dulu Mamat ni sampai dia damai dulu dengan orang hak dia kelahi tu. Jangan bagi dia masuk, tahan dia. Dah ada boarding pass, peduli apa boarding pass, awak kelahi tak sah, tahan dia dulu. Itu hadis riwayat Muslim. Jadi kalau kita kelahi dengan orang lebih pada 3 hari, walaupun kita banyak amal ibadat, tak lepas masuk, sebab kita tak bertegur siapa. Maka hadirin hadirat sekalian, justru status bulan Sya'ban sebagai antara bulan yang mulia, tak ada orang boleh pertikaikan. Tapi apa guna kalau sekadar bulan itu mulia tapi kita tidak memuliakannya. Namun seperti yang kita semua maklum, apabila tibanya bulan Sya'ban, salah satu pertentangan pendapat yang tidak berkesudahan adalah tentang isu nisfu Sya'ban. Bagi golongan muda, pastilah dia tidak berapa setuju dengan peringatan-peringatan nisfu Sya'ban ini. Kita tak nafikan, memang banyak hadis-hadis yang bercerita tentang nisfu Sya'ban, tetapi
Kita juga tak dapat nak menafikan sebahagian besar daripada hadis-hadis itu ada yang lemah, hadis yang dhaif, dan ada juga beberapa hadis yang palsu, yang maudhu'. Antara hadis yang lemah, contohnya ni hadis yang popular lah, penceramah ramai bawa hadis ini, iaitu kata Aisyah radhiyallahu anha, fa atalat sujudu hatta zanantu annahu qad qubida. Satu malam aku tengok Nabi semayang lama, sujud begitu lama, sampai ke aku zanantu annahu qad qubida, dah meninggal agaknya Nabi, sujud lama sangat. Falamma ra'aitu zalika qumtu hatta harraktu ibhamahu fataharrak faraja'a. Kata Aisyah, aku rasa tak sedap hati, aku turun daripada tempat duduk, pergi dekat Nabi sujud lama tadi, aku gerakkan jari dia, takut dah meninggal. Tiba-tiba fataharrak faraja'a, tiba Nabi respon, dia gerakkan balik jarinya. Kemudian habis daripada ibadat, Aisyah pun bertanya, ya Rasulullah, ini zanantu an qubitu tul sujudaka. Ya Rasulullah, saya ingat Tuhan dah meninggal tadi, sujud lama sangat. Maka kata Nabi, atadri ay lailatin hadhi? Aisyah, awak tahu tak malam ni malam apa? Aisyah kata, saya tak tahu ya Rasulullah. Kata Nabi, hadhihi lailatun nisfi min Sya'ban. Inilah malam ini malam nisfu Sya'ban. Ini hadis riwayat Baihaqi. Namun hadis ini, kata ulama hadis, dia adalah hadis yang lemah, dan para ulama yang berdisiplin dia tidak gunakan untuk dijadikan dalil, sebab dia dikategorikan sebagai hadis mursal jayyid. Dia hadis yang dhaif sebab putus sanad. Dia hadis yang lemah ini bukan tak boleh bawa hujah, boleh. Bukan tak boleh bawa dalam ceramah, boleh, tapi jangan berhujah. Sebab kata ulama, untuk beramal dengan hadis yang lemah boleh 5 syarat. Pertama, jangan cerita pasal akidah. Pasal akidah tak boleh guna hadis lemah. Yang kedua, jangan cerita tentang hukum hakam, halal haram, jangan guna hadis lemah, tak berdisiplin. Yang ketiga, daifnya hadis itu jangan sampai daif jiddan, daif terlampau lemah, ataupun perawinya sampai martabat kazzab, pendusta besar. Yang keempat, hadis itu akan terpadam ataupun tak digunakan kalau ada hadis sahih yang menaungi hadis itu. Dan yang kelima, hanya boleh guna untuk fadailul a'mal. Tapi kalau timbul pertanyaan, adakah nisfu Sya'ban ini tak ada langsung hadis sahih yang menaunginya? Yang ini kita nak terangkan juga kepada anak-anak muda. Jawapannya ada. Untuk nisfu Sya'ban, bukan semua hadisnya hadis yang lemah, ada hadis yang sahih. Sebagai contoh, ada hadis yang disebutkan oleh Imam At-Tabrani dalam kitab Mu'jamul Kabir, dan juga oleh Ibnu Hibban yang diriwayatkan daripada Muaz bin Jabal, yang mana hadis ini statusnya hadis hasan sahih. Yang mana hadis ini juga disebutkan dalam Musnad Ahmad, diriwayatkan oleh Abdullah bin Umar, dan juga dalam Musnad Al-Bazzar daripada jalur Auf bin Malik. Apa hadisnya? Nabi sebut, yattali'ullah ila jami'i khalqihi lailatan nisfi min Sya'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa li musyrikin aw musyahid. Allah akan datang pada malam nisfu Sya'ban, dan Allah akan ampunkan seluruh makhluknya kecuali orang musyrik dan orang yang bermusuhan. Dan itu jelas, itu hadisnya tak ada orang pertikaikan. Jadi kalau orang tanya boleh tak ada peringatan nisfu Sya'ban, tak ada masalah, boleh diadakan, hadis sahihnya ada. Bahkan kata Imam Asy-Syafi'i dalam kitab Al-Um, qala Syafi'i wa balaghana annahu kana yuqalu inna ad-du'a yustajabu fi 5 layalin, lailatul jum'ah wa lailatul adha wa lailatul fitri wa awwalil lailah min Rajab wa lailatin nisfi min Sya'ban. Telah sampai kepadaku hadis-hadis yang banyak yang mengatakan sesungguhnya doa sangat dimustajabkan pada 5 malam. Pertama, doa malam Jumaat. Yang kedua, doa malam raya haji. Yang ketiga, doa malam raya puasa. Yang keempat, doa pada malam pertama bulan Rajab, ni kita dah terlepas. Dan yang seterusnya pada malam pertengahan bulan Sya'ban. Wa ana astahibbu kullama hakaitu fi hadhihi al-layali min ghairi an yakuna fardan. Dan aku menganggap sunat untuk kita membuat amalan-amalan soleh. Aku menganjurkan dilakukan amalan-amalan soleh pada malam-malam tersebut
selain daripada amalan fardu. Amalan fardu tu tidak nisfu Syaban pun memang kena buat lah, sembahyang isyak, sembahyang maghrib. Tapi kalau malam itu ada sedikit special kita kena buat. Apa sebab dia istimewa? Ada hadis yang disebutkan oleh Imam At-Tabrani dalam kitab Mu'jamul Kabir dan bagai-bagai lagi. Malam ini disebutkan Lailatul Mubarakah. Pertengahan Syaban ni malam keberkatan. Ada yang sebut Lailatul Bara'ah, malam pelepasan. Ada yang sebut Lailatul Qismatu wat Taqdir, malam pembahagian dan penentuan. Ada menyebutkan Lailatul Takfir, malam kita dikifarahkan segala dosa. Yang kelima Lailatul Syafa'ah, malam syafaat. Ada yang sebut Lailatul Idul Malaikah, malam rayanya para malaikat. Yang ketujuh Lailatul Hayah, malam yang hidup, iaitu malam yang tidak dimatikan kalau seseorang itu berusaha menghidupkan malamnya. Dan yang ke-8 Lailatul Ijabah, malam diperkenankan doa. Jadi kita nanti di Masjid Negeri, tuan-tuan datang, malam itu kita hidupkan dengan baca Quran secara maraton, taranum ramai-ramai. Tuan-tuan yang berminat dengan Quran, dengan taranum Quran boleh dengar daripada champion-champion semua. Dan dalam suasana itu kita berdoa, sebab baca Quran ni dia ada keberkatan dia. Jadi tuan-tuan nak doa panjang umur, murah rezeki, tak ada masalah. Tak ada masalah. Jadi ingat nisfu Syaban nanti jangan lupa datang Masjid Negeri, kita buat masjid haflatul Quran. Yang penting muslimin muslimat, perbanyakkanlah beramal pada bulan Syaban ini. Amalan yang kita buat selain untuk nak kita dapatkan keberkatan, ianya juga adalah untuk persediaan kita menghadapi bulan Ramadan. Sebab itulah orang menyebut Syaban gerbang Ramadan. Dia adalah pintu gerbang sebelum nak masuk kepada bulan yang sebenarnya kita nak beribadah habis-habisan, iaitu bulan Ramadan. Tetapi tak akan mampu kita nak beribadat bulan Ramadan kalau kita tak warm up dan tidak training dulu pada bulan ini. Moga-moga apa yang kita bincang-bincangkan pada malam ini memberi manfaat kepada kita bersama. Sekali lagi kita mengucapkan ribuan terima kasih di atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Moga-moga kita bertemu pada lain-lain kesempatan. Sekadar itu kita tutup pertemuan kita dengan sedikit doa. Moga majlis diberkati ilahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min zulumatil wahmi. Allahumma arzuq baladana Pahang Darul Ma'mur khassatan wa sairil biladil muslimin amatan as-sakha wan nama war rakha wa fadhha bihifdzika min kulli makruh ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam wa na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq ya kafi ya syafi ya wafi ya hamid ya majid idfa' anna kulla ta'bin syadid waqfina minal hadid wal maradi syadid waqshif anna minal bala'i ma la yakshifuhu ghairuka. Allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffara. Allahumma asrif an wilayah Pahang Darul Ma'mur wa Malaysia wa sairul biladil muslimin hadzal waba wa qina syarridda wa najjina min jami'in anwa'il bala bilutfika ya latif innaka ala kulli syai'in qadir. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.